semasa 12. Yayasan Kebajikan Atlet Kebangsaan YAKIB akan membantu atlet-atlet muda yang sudah bersara bagi mendapatkan pekerjaan. Pengerusinya Datuk Malik Nur berkata antara atlet yang bersara awal ialah pemain bola sepak dan ahli gimnastik. Susulan itu, YAKIB akan meneliti latar belakang pendidikan dan kepakaran atlet terbabit bagi memudahkan pihaknya mencari pekerjaan sesuai dengan kelayakan masing-masing. Usaha itu mendapat sokongan Menteri Belia dan Sukan, Khairi Jamaluddin. Tugas. Memang kita punya tugas bantu balu-balu. Banyak bekas-bekas atlet yang sakit. Kemudian kita akan ke Johor lagi. Mana banyak kita. Jadi pergerakan saya memang tak duduk diam lah. Saya kerja pun weekend memang saya serahkan diri saya pada yayasan untuk kita mana-mana, bukan weekend aja. Kalau katakan hari Rabu ataupun the weekday, we have a problem, ada masalah, saya terpaksa. Sebab apa? Saya, prinsipal saya turun padang. Saya turun padang bersama atlet yang sakit, jadi more comfort sebagai seorang atlet, jumpa seorang atlet, dia tahu perasaan masing-masing. Ya tak? Beliau menjelaskannya kepada media selepas menyampaikan sumbangan RM11,000 kepada isteri bekas pelari pecut negara mendiang Toh Kim Soon, Tan Po Swan di kediamannya di Relau. Terima kasih kepada yayasan kerana memberi sumbangan kepada keluarga kami. Ini sedikit sebanyak boleh membantu mak saya untuk hari tua dia. Terharu tak dengan dia bagi sumbangan? Terharu juga sebab sekarang bukan yang wang yang RM11,000 tu bukan sedikit juga, boleh tolong kalau dia perlukan macam bantuan kesihatan atau perubatan. Thor yang juga dikenali sebagai Mighty Thor meninggal dunia Disember tahun lepas akibat radang paru-paru. Beliau memenangi pingat gangsa 4 kali 100m pada Sukan Asia 1962 di Jakarta. Sehingga kini terdapat kira-kira 100 bekas atlet yang pernah mengharumkan negara menghadapi masalah kesihatan dan uzur.